Lebuh raya bertingkat Ampang Kuala Lumpur atau Akhlih merupakan lebuh raya bertingkat sepenuhnya yang menghubungkan pusat pendaraya Kuala Lumpur dan Bandar Ampang. Dengan panjang sejauh 7.9km, lebuh raya ini berdiri di tebingan Sungai Kelang di celah-celah bangunan pencakar langit yang menjulang tinggi dan kampung baru. Lebuh raya ini bersama tanjakannya sering terpapar pada iklan-iklan dengan cahaya kota raya yang mempersonakan. AKLEH menjadi lebuh raya betul bertingkat sepenuhnya yang pertama dalam negara ini yang menjadikan pembinaan lebuh raya bertingkat baru dalam satu ruang yang sempit tidaklah mustahil. Bagaimana Kak AKLEH menjadi lambang pembangunan negara dan lanskap ibu kota Kuala Lumpur. Mari memandu di celah-celah bandar raya dan memahami akan lebuh raya bertingkat Ampang Kuala Lumpur. Seiring dengan pertambahan jumlah kenderaan yang semakin meningkat memasuki pusat bandaraya setiap hari kerja, jalan raya sejak ada tidak mampu lagi menampung pertambahan trafik. Walhasil lebuh raya baru telah pun dibina menghubungkan KL dengan bandar-bandar satelit di sekeliling KL untuk menghubungkannya lebih berkesan. Terdapat lebuh raya yang menghubungkan pusat bandaraya ke sebelah utara dan selatan seperti lebuh Iktar selatan atau PLAS dan ke barat seperti lebuh raya persekutuan dan lebuh raya lembah kelang baru atau NKVE. Bagaimanapun, tiada lebuh raya bertul yang menghubungkan KL ke arah timur sebelum tahun 1996 dan disebabkan kawasan pembandaran yang padat, tiada ruang untuk membina lebuh raya baru atas tanah. Untuk memahami sebab mengapa lebuh raya bertingkat dibina di atas sungai Kelang, kita perlu melihat kembali pada masa di mana Ampang adalah sebuah pekan yang terasing dari KL. Pada akhir abad ke-19, KL dihubungkan dengan jalan berturap ke Ampang iaitu sebuah pekan pelombongan biji timah di sebelah timur. Jalan tersebut dipanggil Ampang Road atau Jalan Ampang kini. Jalan ini telah muncul di dalam peta Columbus seawal tahun 1896 lagi. Ampang berasal daripada perkataan ampang yang maksudnya empang ataupun empangan. Di dalam tulisan jawi, perkataan ampang dan empang ejaannya sama saja. Sebabnya adalah lombong biji timah menggunakan begitu banyak air maka empangan-empangan kecil telah dibina pada abad ke-19 dan awal abad ke-20 untuk mendadah air disebabkan aktiviti perlombongan bijih timah yang rancak di Ampang landasan kereta api telah dibina bagi menghubungkan Ampang dengan Kuala Lumpur dan seluruh rangkaian kereta api tanah Melayu saya ada bercerita mengenai LRT laluan Ampang dan Sri Petaling dalam video sebelum ini di mana stesen LRT Ampang pernah menjadi sebuah stesen kereta api KTM untuk membawa penumpang dan juga kargo terutamanya bijih timah yang begitu banyak untuk mengetahui sejarah laluan LRT sebelumnya ya, landasan kereta api lama boleh menonton di sebelah atas ada klik Jajaran landasan kereta api telah menjadi sebahagian daripada LRT laluan Ampang yang telah beroperasi sejak tahun 1996 Bagaimanapun pada tahun-tahun awal LRT tidak begitu ramai orang beralih daripada memandu kenderaan di Jalan Ampang kepada menaiki LRT Selain itu, tiada hubungan terus transit rail antara Ampang dan Pusat Bandaraya kerana sistem touch go yang bersepadu tidak wujud sehingga tahun 2012 oleh itu, Jalan Ampang telah dilebarkan antara Pekan Ampang dan Pusat Beli Belah Ampang Point di mana jalan ini bersilang dengan Jalan Lingkaran Tengah 2 atau MRR2 yang dibina pada tahun 2000. Di sebelah KL, Jalan Ampang ialah jalan empat lorong tanpa pembahagi tengahnya. Ada cat. Dikelilingi pembangunan dan rumah-rumah mewah, Pelebaran jalan ampang di sebelah KL begitu mahal kerana kos tanah yang tinggi dan pembesaran akan menyebabkan trafik tidak beranjak di atas jalan raya yang sudah sedia teruk trafiknya. Jalan yang dahulunya menjadi jalan ke pekan pelompongan yang sunyi, kini menjadi jalan yang sesak di mana kebanyakan kedutaan-kedutaan asing terletak. Jalan Ampang menempatkan beberapa kedutaan asing seperti bekas kedutaan Perancis, kedutaan Republik Rakyat China dan kedutaan Rusia. Terdapat juga kediaman diplomatik seperti rumah Awang Alat Bertata iaitu istana hinggap Sultan dan Yang di-Pertua Negara Brunei Darussalam di Kuala Lumpur. Pengambilan tanah untuk pembesaran jalan akan mencetuskan perdebatan diplomatik kerana tanah kedutaan perlu diganti. Dengan trafik yang semakin meningkat dan kesukaran untuk melebarkan jalan Ampang si ada menyebabkan perlunya lebuh raya baharu sebagai jalan pintas antara Ampang dan pusat bandaraya. Menjelang pertengahan 1990-an, terdapat keperluan mendesak untuk menghubungkan Ampang dengan pusat bandaraya dengan laluan bebas larangan maksudnya jalan tiada lampu syarat dan tiada simpang empat dalam rancangan Malaysia ke-7, pensuasan projek Lebuh Raya Ternaik di atas Sungai Gombak telah disebut tetapi tidak perlu dijelaskan sama ada inikan ya, Lebuh Raya Akleh iaitu Lebuh Raya Ternaik atau Lebuh Raya ini ialah Lebuh Raya lain yang telah dipatalkan. Sebabnya adalah Akleh dibina di atas Sungai Kelang bukan di atas Sungai Gombak. Lain sungai. Pembinaan bermula pada tahun 1997 dengan peruntukan sebanyak RM592 juta. ringgit. Lebuh raya bertingkat sepenuhnya ini dibuka pada tahun 2001, 17 Mei 2001 selepas mengalami kelewatan akibat krisis kewangan Asia tahun 1997 dan isu-isu teknikal. Jumlah sebenar kos pembinaan akhlih ialah RM813 juta ringgit, iaitu RM70 juta ringgit melebihi bajet yang disasarkan. Pada tahun-tahun awal operasi, motosikal tidak dibenarkan memasuki akleh atas faktor keselamatan dan tiada lorong kecemasan. Larangan telah ditarik balik pada tahun 2008 selepas berlaku kenaikan harga minyak atau harga petrol apabila orang ramai beralih daripada kereta kepada motosikal untuk pergi bekerja. Reka bentuk bertingkat menjadikan persimpangan tambahan begitu mahal selain ruang yang sedia ada antara tebing sungai. Satu-satunya pengubahsuaian persimpangan akleh adalah di persimpangan jelatik apabila tanjakan baru menghubungkan Lebuhraya Raya Setiawasa Pantai atau SPI yang dibuka pada November 2023 Lebuh Raya bertingkat di tengah-tengah KL, di tengah-tengah ibu kota antara bangunan pencakar langit dan kampung baru menjadikan akleh sebagai lambang pembangunan pesat negara selalu keluar kat TV Wajah persimpangan Tun Razak sering dipapar di iklan komersial tempatan dan juga poster-poster. Malah Bandaraya Petaling Jaya entah kenapa menyelitkan gambar persimpangan Tun Razak dalam laporan tahunan P MBPJ 2018. Walaupun lebuh raya ini tidak pun berada di Petaling Jaya. Alamak kereta depan ni sangkut pula. Namun tanjakan persimpangan Tun Razak sebenarnya mengelilingi rumah pangsa PKNS di Jalan Saleh. Macam mana orang situ nak tidur waktu malam? Kereta. Pintasan Saloma ialah jambatan pejalan kaki yang menghubungkan KLCC dengan kawasan pembangunan semula di Kampung Baru. Dibuka pada tahun 2020 jambatan tersebut bukan satu-satunya jambatan pejalan kaki di atas Akleh. Dengan Menara Berkembar Petronas sebagai latar belakangnya, pintasan Seloma menjadi tempat yang popular untuk bergambar sampai penuh memori telefon. Di sini timbul persoalan, adakah trafik jalan raya di Ampang menjadi semakin lancar selepas pembukaan Akleh pada tahun 2001? Uh disebabkan kepadatan dan pembangunan yang semakin meningkat di Ampang kesesakan lalu lintas menjadikan Akhilesh tidak lagi memadai di bahagian timur KL Lebuh raya bertingkat baru untuk menghubungkan pusat bandaraya telah dibina seperti Lebuh Raya Sungai Besi Ulu Kelang ataupun Suka dan Lebuh Raya Setiwasa Pantai SPE yang dahulunya dikenali sebagai Lebuh Raya Duta Ulu Kelang Fasa 3 ataupun Duka Suka Duka Bersama dirasai Lebuh Raya ini berakhir di Jalan Sultan Ismail di tengah-tengah pusat bandar raya Di penghujung Lebuh Raya ini terdapat satu jambatan yang membawa monorail merentas dengan kelang Saya ada bercerita mengenai monorail dalam video sebelum ini di mana laluan transit ini bukan laluan transit yang terpendek di rail terpendek di seluruh lembah kelang dan laluan ini tidak pernah dipanjangkan sejak dibuka pada tahun 2003 Untuk mengetahui sebab mengapa laluan ini panjang ini saja boleh klik pautan oh, di sebelah atas untuk tonton Perjalanan dari Ampang ke Sultan Ismail hanya mengambil masa 7 minit tempoh pemandu yang paling singkat dalam kalangan semua lebuh raya tol yang ada di dalam negeri ini Adakah anda pernah memandu di atas lebuh raya bertingkat ini? boleh komen di bawah Lebuh raya bertingkat Ampang, Kuala Lumpur atau Akleh boleh diakses melalui 6 persimpangan bertingkat Akleh juga dihubungkan dengan tempat letak kereta bawah tanah parking bawah tanah tiap sisi dengan susu keluar masuk betul-betul sebelum pintasan Saloma satu-satunya plaza tol di lebuh raya ini ialah di Datuk Keramat. Kadar tolnya ialah RM2.50 untuk kereta. Terima kasih banyak kerana menonton. Saya harap anda belajar sesuatu yang baru tentang Akres sebagai lambang pembangunan negara yang membelah ibu kota. Terima kasih sekali lagi kerana menonton dan jumpa lagi dalam video akan datang.